Anda mungkin telah diberitahu satu pembohongan besar tentang manifestasi. Pembohongan yang membuatkan anda berasa kecewa, letih dan tertanya-tanya mengapa ia tidak berkesan untuk anda. Anda telah melakukan semuanya. Anda menulis afirmatif setiap hari, anda membuat papan visi, anda cuba sedaya upaya untuk berfikir positif, namun impian anda masih terasa jauh. Hari ini kita akan membongkar pembohongan ini. Kita akan mendedahkan mengapa kaedah tradisional ini sering gagal dan apa sebenarnya yang diperlukan untuk mencipta realiti yang anda inginkan. Ini bukan sekadar satu lagi video tentang pemikiran positif. Ini adalah penyelaman mendalam ke dalam persimpangan sains kuantum, neuroscience dan kebijaksanaan kuno. Anda akan belajar tentang ramuan yang hilang, kunci sebenar yang tidak diberitahu oleh kebanyakan guru manifestasi. Kunci ini bukan tentang melakukan lebih banyak, tetapi tentang menjadi lebih. Ia bukan tentang memaksa kehendak anda kepada alam semesta, tetapi tentang menyelaraskan diri anda dengan alirannya. Bersedia untuk mengubah segala-galanya yang anda fikir anda tahu kerana apa yang akan anda pelajari hari ini bukan sahaja akan mengubah cara anda mendekati manifestasi ia akan mengubah cara anda mengalami kehidupan itu sendiri apa yang saya akan kongsikan adalah perbezaan antara meminta-minta dari alam semesta dan menjadi alam semesta itu sendiri yang sedang mengalami penciptaan ramai orang percaya manifestasi gagal untuk mereka tetapi bagaimana jika saya katakan kegagalan anda sebenarnya adalah bukti paling jelas bahawa manifestasi berfungsi dengan sempurna seratus peratus setiap masa. Inilah kebenaran yang sukar diterima. Medan kuantum, matriks ilahi atau apa sahaja nama yang anda ingin berikan tidak bertindak balas kepada apa yang anda mahu. Ia bertindak balas kepada siapa diri anda. Ia tidak mendengar kata-kata anda ia merasakan getaran anda ia adalah cermin yang kejam dan sempurna bagi keadaan dalaman anda jadi apabila anda berdiri di hadapan cermin mengulangi afirmatif seperti saya kaya saya kaya tetapi di dalam hati anda merasakan ketakutan dan kekurangan apa yang dilihat oleh cermin itu ia tidak mendengar perkataan kaya ia merasakan getaran kekurangan yang kuat itu dan seperti cermin yang sempurna, ia memantulkan kembali lebih banyak situasi yang akan membuatkan anda berasa kekurangan. Kegagalan anda untuk mewujudkan kekayaan bukanlah kegagalan proses. Ia adalah kejayaan proses itu yang dengan tepat mencerminkan keadaan sebenar anda. Alam semesta tidak menghukum anda. Ia hanya memberi anda lebih banyak perkara yang anda sudah jadi. Ini adalah undang-undang asas fizik. Ia adalah undang-undang resonans. Anda hanya boleh menarik frekuensi yang sepadan dengan frekuensi yang anda pancarkan. Di sinilah sains kuantum menjadi begitu menarik dan mengesahkan apa yang telah diajar oleh ahli mistik selama berabad-abad. Salah satu penemuan paling membingungkan dalam fizik kuantum adalah kesan pemerhati atau observer effect. Eksperimen seperti eksperimen dewey Celah menunjukkan bahawa pada tahap subatomik zarah wujud dalam keadaan kebarangkalian tulen gelombang potensi yang tidak terhingga sehinggalah ia diperhatikan. Pemerhatian itu sendiri yang menyebabkan gelombang kebarangkalian ini runtuh menjadi satu peristiwa ataupun zarah tertentu dalam realiti fizikal kita. Sekarang fikirkan implikasinya. Realiti itu sendiri wujud sebagai lautan potensi yang tidak terbatas. Siapakah pemerhati yang meruntuhkannya menjadi pengalaman yang anda sebut sebagai kehidupan anda? Anda. Anda adalah pemerhati itu. Tetapi inilah bahagian yang paling penting yang sering diabaikan. Ia bukan sekadar tindakan melihat yang mencipta realiti. Ia adalah keadaan dari mana anda memerhati. Jika anda memerhati realiti anda dari keadaan kekurangan, ketakutan atau keraguan, anda secara harfiah sedang menarik zarah-zarah potensi dari medan kuantum untuk membentuk pengalaman yang sepadan dengan kekurangan, ketakutan dan keraguan itu. Anda sedang memerintahkan alam semesta untuk menunjukkan kepada anda bukti mengapa kepercayaan anda betul. Sebaliknya, apabila anda memerhati dari keadaan keutuhan, kelimpahan dan cinta, anda meruntuhkan potensi yang sama itu menjadi pengalaman yang mencerminkan keadaan tersebut. Ini bukan falsafah angan-angan. Ini adalah mekanik penciptaan. Jadi, mengapa begitu sukar untuk mengubah keadaan kita? mengapa walaupun kita tahu ini kita masih terperangkap dalam corak lama? Jawapannya terletak jauh di dalam sistem saraf dan pengatur caraan bawah sedar kita. Neuroscience memberitahu kita bahawa kira-kira 95% daripada tingkah laku, pemikiran dan emosi kita setiap hari dikendalikan oleh minda bawah sedar. Minda bawah sedar anda adalah rakaman masa lalu. Ia adalah koleksi setiap pengalaman, setiap emosi dan setiap kepercayaan yang pernah anda bentuk. Kebanyakannya sebelum anda berumur tujuh tahun. Ia telah dikondisikan untuk merasakan dan bertindak balas dengan cara tertentu. Jadi apabila anda secara sedar memutuskan untuk merasakan kelimpahan tetapi program bawah sedar anda telah berjalan selama berdekad-dekad dengan kepercayaan kekurangan pertempuran akan berlaku Minda sedar anda yang 5% tidak mempunyai peluang menentang kuasa 95% minda bawah sedar Anda mencipta konflik dalaman Otak anda memikirkan satu perkara tetapi badan anda yang telah dikondisikan oleh emosi masa lalu merasakan perkara lain Emosi adalah bahasa badan dan perasaan kekurangan kebimbangan atau ketidaksabaran adalah isyarat yang jauh lebih kuat daripada pemikiran positif yang baru anda cipta. Ini mewujudkan keadaan yang saya panggil ketidakharmonian atau incoherent dan keadaan inilah yang menghalang manifestasi anda. Inilah ramuan yang hilang itu. Inilah kunci yang membuka pintu kepada penciptaan yang mudah. Perkataan itu ialah koherent koheren adalah keadaan penjajaran fisiologi dan tenaga. Ia adalah apabila jantung, otak dan badan anda berada dalam harmoni, memancarkan satu isyarat tunggal yang jelas dan bersatu ke medan kuantum. Fikirkan mengenainya seperti ini. Jantung anda menjana medan elektromagnet yang beribu kali lebih kuat daripada otak. Apabila anda berasa kecewa, marah atau cemas, irama jantung anda menjadi tidak menentu dan tidak teratur. Isyarat yang tidak teratur ini dihantar ke seluruh badan termasuk otak, menyebabkan otak anda juga berfungsi secara tidak koheren. Anda tidak boleh berfikir dengan jelas. Anda berada dalam mod kelangsungan hidup. Dalam keadaan ini anda memancarkan isyarat yang pecah dan bercelaru ke alam semesta. Anda mahukan kelimpahan tetapi anda merasakan ketakutan. Anda mahukan cinta tetapi anda merasakan kesunyian. Medan kuantum menerima semua isyarat yang bercanggah ini dan tidak boleh bertindak balas dengan jelas. Ia seperti cuba menala radio ke stesen kegemaran anda tetapi hanya mendapat bunyi statik. Sebaliknya, apabila anda memupuk emosi yang tinggi seperti kesyukuran, kegembiraan atau cinta, irama jantung anda menjadi teratur dan seimbang. Ia menjadi koheren. Isyarat yang kuat dan koheren ini menyegerakkan otak anda. Gelombang otak anda menjadi lebih teratur. Seluruh sistem biologi anda memasuki keadaan penjajaran. Dari keadaan koheren inilah, anda memancarkan isyarat yang jelas dan berkuasa ke medan kuantum. Tiada lagi isyarat yang bercampur hanya ada satu frekuensi yang jelas tentang keutuhan dan kelimpahan dan alam semesta yang beroperasi berdasarkan undang-undang resonance tidak mempunyai pilihan selain menghantar kembali pengalaman yang sepadan dengan isyarat yang jelas itu Koheren adalah jambatan antara tenaga pemikiran anda dan jirim fizikal. Tanpanya, anda hanya menjerit ke dalam kekosongan. Salah satu perangkap terbesar yang menghalang orang daripada mencapai keadaan koheren ini adalah perbuatan menunggu. Kita telah diajar untuk mencari bukti di luar diri kita sebelum kita membenarkan diri kita untuk berasa gembira. Saya akan gembira apabila saya mendapat pekerjaan itu. Saya akan berasa selamat apabila saya mempunyai wang di bank. Saya akan berasa dicintai apabila saya menemui pasangan yang sempurna. Tetapi, lihatlah dinamik ini dari perspektif tenaga. Apabila anda menunggu apakah frekuensi yang anda pancarkan, anda memancarkan frekuensi ketiadaan. Anda memancarkan frekuensi penantian itu sendiri. Anda secara aktif memberitahu medan kuantum perkara yang saya mahukan belum ada di sini. Dan medan kuantum sebagai cermin yang taat memantulkan kembali kepada anda keadaan menunggu yang lebih lama. Ia akan memastikan bahawa pekerjaan itu, wang itu atau pasangan itu sentiasa berada di luar jangkauan. Kerana itulah tenaga yang anda hayati. Ini adalah kitaran yang ganas. Anda menunggu untuk merasa baik, tetapi perasaan baik adalah prasyarat untuk apa yang anda tunggu itu muncul. Seseorang mesti bergerak terlebih dahulu. Dan ia mestilah anda. Anda mesti bersedia untuk merasakan emosi hasil impian anda sebelum ia menjadi kenyataan. Anda mesti berani untuk merasai kelimpahan apabila akaun bank anda mengatakan sebaliknya. Anda mesti mencari kegembiraan dalam diri anda walaupun dunia luar kelihatan suram. Ini bukan tentang menipu diri sendiri. Ini tentang memahami bahawa perasaan itu adalah pencipta, bukan hasilnya. Anda tidak mencipta dari minda, anda mencipta dari keadaan kewujudan anda. Dan keadaan kewujudan anda ditentukan oleh bagaimana perasaan anda pada saat ini. Berhenti menunggu dunia memberi anda kebenaran untuk merasa utuh. Berikan kebenaran itu kepada diri sendiri sekarang dan saksikan bagaimana dunia menyusun semula dirinya di sekeliling keputusan anda. Bagaimana kita boleh memupuk keadaan koheren ini secara sengaja? Bagaimana kita boleh beralih dari keadaan kelangsungan hidup yang tidak harmoni kepada keadaan penciptaan yang sejajar? Ia bermula dengan amalan yang mudah tetapi sangat mendalam yang boleh anda lakukan di mana sahaja pada bila-bila masa. Ia adalah ritual penjelmaan, satu cara untuk mengarahkan semula sistem saraf anda. Dan mengajar badan anda secara emosi bagaimana rasanya hidup dalam realiti masa depan anda sekarang Duduk tegak dengan selesa Tutup mata anda jika anda mahu Letakkan tangan anda di atas jantung anda untuk membawa kesedaran anda ke sana Sekarang kita akan melakukan corak penafasan yang mudah Tarik nafas perlahan-lahan sambil mengira sehingga lima dan hembus nafas perlahan-lahan sambil mengira sehingga lima. Teruskan bernafas seperti ini, dalam dan berirama. Pernafasan yang seimbang ini sahaja sudah mula menghantar isyarat yang menenangkan kepada sistem saraf anda, memberitahunya bahawa anda selamat. Sekarang kita akan menambah satu lapisan niat. Semasa anda menarik nafas, ucapkan secara senyap di dalam fikiran anda perkataan saya hidup. Rasakan kebenaran dalam kenyataan itu. Anda adalah daya hidup. Anda adalah kesedaran yang memerhati. Semasa anda menghembus nafas, ucapkan secara senyap di dalam fikiran anda dalam koheren. Gabungkan kedua-duanya. Tarik nafas, saya hidup. Hembus nafas, dalam koheren. Lakukan ini selama beberapa minit. Dengan setiap nafas anda tidak hanya menggerakkan udara, anda menggerakkan tenaga, anda mengisytiharkan kewujudan anda sebagai pencipta. Dan anda menetapkan niat untuk menjajarkan semua aspek diri anda menjadi satu frekuensi yang bersatu. Jangan hanya memikirkan perkataan itu. Rasakannya. Rasakan getaran saya hidup memenuhi setiap sel rasakan kelegaan dan kedamaian dalam koheren menenangkan sistem anda. Latihan ini adalah titik permulaan. Ia adalah cara untuk mengganggu corak tekanan dan kembali ke pusat anda. Amalkannya beberapa kali sehari. Jadikan ia sauh anda. Apabila anda mula mengamalkan koheren, anda akan berhadapan dengan ujian terbesar, realiti semasa anda. Minda anda akan menjerit kepada anda, ini tidak benar lihat akaun bank anda. Ingat perbualan semalam. Badan anda yang ketagih dengan emosi lama seperti kebimbangan atau keraguan akan cuba menarik anda kembali ke keadaan yang biasa. Inilah saat kebenaran. Di sinilah kebanyakan orang berputus asa. Mereka merasakan keadaan koheren selama 5 minit. Kemudian mereka membuka mata, melihat dunia luar tidak berubah serta-merta dan membuat kesimpulan ia tidak berkesan. Mereka membenarkan deria mereka menarik mereka kembali ke dalam program lama. Anda mesti faham ini. Dunia luaran adalah petunjuk yang tertinggal. Ia adalah gema getaran masa lalu anda. Ia adalah bayang-bayang dari siapa diri anda semalam. Tugas anda bukan untuk bertindak balas terhadap bayang-bayang itu. Tugas anda adalah untuk kekal setia kepada frekuensi baru yang anda pilih untuk diwujudkan tanpa mengira apa yang ditunjukkan oleh bayang-bayang itu. Anda mesti jatuh cinta dengan perasaan koheren, perasaan keutuhan lebih daripada anda jatuh cinta dengan masalah anda. Anda mesti memutuskan bahawa keadaan dalaman anda adalah realiti sebenar dan dunia material hanyalah cermin yang lambat untuk mengejar. Setiap kali keraguan muncul, kembali kepada nafas anda. Saya hidup dalam koheren. Setiap kali dunia luar menggoda anda untuk bertindak balas dengan cara lama, pilih untuk kembali ke pusat hati anda. Ini bukan tentang kepositifan toksik atau menafikan cabaran ia tentang memilih dari mana anda menghadapi cabaran tersebut adakah anda menghadapinya dari keadaan ketakutan dan kekurangan atau dari keadaan koheren, kejelasan dan kuasa dalaman pilihan itu yang dibuat berulang kali adalah apa yang akhirnya mengubah realiti luaran anda kita telah sampai ke penghujung perjalanan kita untuk hari ini tetapi ia sebenarnya hanyalah permulaan untuk anda Mesej utama yang saya ingin anda bawa pulang adalah ini. Manifestasi bukanlah sesuatu yang anda lakukan. Ia adalah hasil sampingan daripada siapa diri anda. Berhenti mengejar, berhenti bergelut, berhenti cuba memaksa dunia untuk tunduk kepada kehendak anda. Sebaliknya, alihkan semua tumpuan dan tenaga anda ke dalam untuk memupuk keadaan kewujudan anda. Keadaan koheren itu kerana apabila anda sejajar apabila hati dan minda anda bersatu dalam nyanyian yang sama apabila anda memancarkan isyarat keutuhan dan kelimpahan yang tidak berbelah bahagi alam semesta tidak mempunyai pilihan selain menyusun semula dirinya di sekeliling anda peluang akan datang kepada anda orang yang tepat akan muncul Penyelesaian akan menjelma seolah-olah dari udara nipis. Ini bukan sihir, ini fizik. Ia adalah undang-undang resonance dalam tindakan. Tugas anda bukan untuk memikirkan bagaimana. Bagaimana adalah urusan medan kuantum. Tugas anda adalah untuk menghayati keadaan itu. Tugas anda adalah untuk memilih koheren terlebih dahulu di atas segalanya. Jadikan pernafasan yang kami amalkan tadi sebagai amalan harian anda, bukan hanya sebagai teknik tetapi sebagai cara hidup. Jika video ini memberi resonance kepada anda, jika ia telah menyalakan sesuatu di dalam diri anda, sila langgan, suka dan kongsikan. Bantu sebarkan mesej ini kepada orang lain yang mungkin terperangkap dalam perjuangan yang sama tetapi yang paling penting ambil mesej ini dan hayatinya jadilah bukti hidup bahawa apabila anda mengubah keadaan dalaman anda dunia luaran anda mesti mengikutinya